Okay, sebelum kita cantum kain, kita kena jahit lipat-lipat kain tu. Kipas kain maybe. Jahit tepi dia sini sikit je sampai bawah. Saya buat 3 lipat. Jadi buat 3 jahit 3 kali lah. Okay, jom kita jahit. Okay, dah siap jadi macam ni. Nampak tak? Macam ni. Okay, dah jadi macam ni lah. So, senang lah mak-mak. Nak gosok. Tak ada lari dia punya fokus tu kan? Haa, macam tu. Nanti tak? Haa. So, jahitlah sampai habis. Then, kita dah boleh sambung kain. Sebelum sambung kain, rata kain, make sure yang ini bahagian dalam. Sebab ini akan duduk dekat luar as penanda alas untuk iron. Tu. Korang bajet dalam 1/2 inci ke dalam untuk jahit. Sambung kain. Sebelum kita buat pinggang, kita kena cantumkan yang kita dah jahit tadi macam ni. Dengan end of penjahit, sambung kain. Macam ni. Okay, so dia akan jadi macam ni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, mula-mula kena jahit dulu bahagian ini. Kita kena jahit sini sikit. Untuk elak jahitan lari, masa kita nak jahit lubang untuk tali getah, kita jahit dekat sini. Dah tindih kan, kita jahit sini. Tengoklah 5 inch ke, ikut suka. Okay, kita buat sini sampai 4 inch jahit tepi sini, so sini. Okay, supaya bila kita lipat untuk masukkan getah tu, dia tak lari. Okay, hasil dia jadi macam ni. Sini buka. So kita jahit sikit. Jahit sikit kat sini supaya bila anak-anak melangkah tak ada koyak. Cara paling senang nak buat pinggang lubang untuk getah, saya hanya gunakan pembaris je. Ini lebar dia sama besarkan dengan lebar pembaris. Ukur, lepas tu jahit dekat sini, dekat atas ni. Okay, jom kita jahit daripada sini sampai dekat sini. Yang ini biarkan ada lubang untuk kita masukkan dan keluarkan getah. Okay, sekarang masa untuk masukkan getah. Kita letak macam ni. Hook dia. And then, you need this thing. Macam ni. Make it tight. And then, masukkan ke dalam. Tarik pelan-pelan supaya dia tak tercabut. Okay, dah keluarkan. Kita sambung. Ikut ni garisan tadi. Sambungkan macam ni. Dan kita jahit. Okay, jahit macam ni. Sambung. Baru dia strong. Dan kita boleh tarik masuk dalam. Cing. So kita pun jahit sini ke sini. Okay. Untuk kaki kain, kita ambil 1/2 inch kain, masuk dalam, jahit sini dengan sini. Okay, jahit keliling lah.
Lepas tu siap.